Okay, ini player to watch untuk pasukan South Korea pula. To watch ini bukan kita nak tengok player ni, tak. Dia punya ability, dia punya performance, dia punya persembahan dalam permainan sebelum ni dalam kelab belum terbukti. Pemain dia adalah Son Heung-min dari Tottenham Hotspur dan Lee Kang-in daripada PSG, dan seorang lagi adalah Kim Min-jae bermain untuk pasukan Bayern Munich. So ketiga-tiga pemain ini sangat memberi impak kepada pasukan yang mereka wakili, macam Spurs, PSG dan Bayern Munich. So ketiga-tiga ni mempunyai corak permainan yang sangat, saya rasa outstanding lah, sebab diorang boleh support dan membuktikan boleh main dekat Europe bersama macam Son Heung-min boleh main kat Spurs berapa lama dan menjadi top scorer pada season lepas untuk klub dia sendiri. Lee Kang-in bermain dengan PSG bergandingan dengan Mbappe. So bagi saya memang satu pemain yang perlu diawasi lah. Dan satu orang lagi Kim Min-jae. Kim Min-jae ni saiz tubuh badan dia sangat besar, bermain di Bayern Munich. Seorang pertahanan yang sukar dibolosi dan diatasi bagi saya lah, sebab saya tengok game Bayern Munich. Dia pembelian yang sangat berbaloi. Harga pun murah, dia beli daripada tim sebelum ni, Napoli kalau tak salah saya. Sangat berbaloi dan worth it dia punya pembelian lah, Kim Min-jae ni. So ketiga-tiga pemain ni sangat perlu kita awasi. Kita dah tahulah Son Heung-min macam mana dia punya game, kepatasan dia, dan saya rasa dalam squad South Korea ni dia seorang kapten. So kita kena awasi, dan saya rasa berpeluang inilah masa Harimau Melaya punya pemain dapat bermain dengan pemain ternama macam ni, dapat belajar something, macam mana corak permainan diorang, macam mana diorang menyiapkan diri semasa perlawanan besar-besar macam ni. So this is time for learn experience lah, gain experience. Okay, kita cerita pasal Son Heung-min. Okay, kita dah tahu dia punya kepatasan dan dia punya teknik. Kaki kiri, kaki kanan dia boleh first touch, one touch untuk menghasilkan gol, dan dia selalu berada di posisi yang terbaik untuk menjaringkan gol. So macam Dion Scholes, kena stop dia daripada dia bergerak bebas, dan apabila melakukan counter attack, jangan bagi dia ruang. So kalau counter attack tu, siapa yang berdekatan dengan pemain-pemain South Korea yang ingin melancarkan counter attack tu, dia kena stop dulu bola counter attack tu sebelum Son Heung-min dapat space. Kalau Son Heung-min dapat space free, saya risau dia akan menjaringkan gol lah. So dia no mercy punya pemain. Dapat bola memang dia boleh on target. So Dion Scholes, Syarul Saad, saya rasa yang sesuai jaga Son Heung-min ni adalah Ko Bin-ong. Dari segi kepatasan, dari segi kekuatan, saya rasa Ko Bin-ong perlu mengekori pemain seperti Son Heung-min. Untuk pemain yang kedua yang saya sebutkan tadi adalah Lee Kang-in atau Kang In Lee. Saya tak tahu mana satu belakang mana satu depan. So saya assume Lee Kang-in. Okay, dia ni pemain kaki kiri, pemain winger dan boleh menjaringkan gol. Dia corak permainan dia sama seperti Son Heung-min, tapi Son Heung-min ni kaki kanan, Lee Kang-in ni kaki kiri. So mungkin mereka akan bermain di sebelah kanan dan kiri. So kanan adalah Lee Kang-in dan kiri adalah Son Heung-min. So mereka akan melakukan serangan pantas di sebelah kiri. Lee Kang-in ni bermain PSG, terupas dia sangat baik, dan saya rasa pemain seperti ini yang perlu pemain kita ekori rapat adalah Matthew Davis ataupun Arif Aiman, yang perlu bekerja keras sikit untuk menutup ruang Lee Kang-in ini untuk dia melancarkan serangan lah. Siapa yang bermain di sebelah
Lee Kang In lah. Sama ada Faizal Halim, sama ada Arif Aiman perlu membantu sedikit untuk kita buat defensif work sikit, sebab dia ni pemain laju, pemain muda, sangat teknikal, dan kena awasi pemain seperti inilah. Siapa yang bermain dekat dengan dia kena berhati-hati. Untuk pemain Kim Min Jae, ini saya tak tahulah macam mana nak cakap, nak stop dia. Dia memang suka stop orang. Tapi untuk mengatasi dia ni, saya rasa perlukan kepantasan dan kebijaksanaan. Kalau kita nak main bola tinggi, sorry to say, memang dia tinggi, memang dia dapat. So bola bawah pun dia dia bagus on tackling. So timing dia sangat baik. Untuk pemain serangan seperti Arif Aiman, Faizal Halim dan Darren Lock mungkinlah kita boleh harapkan dia untuk membuat pressing dengan Kim Min Jae ni. Tapi Faizal Halim, Mickey dengan Arif Aiman perlu menggunakan kepantasan mereka untuk mengatasi Kim Min Jae ni. Sebab pemain ni yang tinggi, dia gravity dia sangat tinggi dan dia agak perlahan sedikit. So bila macam Faizal Halim, gravity dia sangat rendah, Arif Aiman gravity sangat rendah, so lebih pantas dan membuat pergerakan yang lebih laju. So perlu menggunakan kelebihan itu. Dan apabila mereka South Korea ni ada set pieces atau corner kick, itu perlu kita awasi sebab dia pemain tinggi dan dia boleh lompat tinggi dan menjaringkan gol. So dalam set pieces saya rasa Dion Coles perlu mengekori Kim Min Jae. Tak ada pemain lain yang mampu untuk follow Kim Min Jae ni waktu ada set pieces lah. So kena perhatikan lah. Yang pemain lain kita rasa kalau Junior Esdal kalau dimasukkan bermain pun perlu mengekori rapat pemain Kim Min Jae ni lah. So hati-hati guys. So tiga pemain ni Korea, Son Heung-min, Lee Kang In, Kim Min Jae. So pemain yang harus diawasi untuk pasukan Korea Selatan. So kita nak tengok game best ni, K-pop lawan Zapin. So siapa yang menang kita akan bersorak. Okay guys, last kali saya nak buat prediction untuk Piala Asia ni. Saya rasa sudah tentunya lah pasukan daripada Middle East, pasukan Timur Tengah yang ada kelebihan untuk menjuarai Piala Asia ni. Tak lupa juga South Korea dan Jepun. Mereka ni memang selalu berada di final, selalu berada di semi final, dan current champion sebelum ni adalah Qatar. Okay, Jepun adalah pasukan yang selalu menang, most win champion dalam Piala Asia ni sebanyak 4 kali. Mereka sekarang ni berada dalam kedudukan ranking FIFA nombor 17. So bayangkan nombor 17 guys. Saya rasa memang diorang salah satu contender untuk menjadi champion. Dan yang tim paling kuat saya rasa dalam edisi Piala Asia ni adalah pasukan daripada Arab Saudi. Kenapa Arab Saudi? Semua tahulah, peminat bola sepak tahu Liga Arab Saudi tu macam mana sekarang, dengan kemasukan Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Sadio Mane, Kante, semua dah berhijrah ke sana dan liga dia memang sangat kuat. Pemain lokal, international semua kat situ. So pemain international, national team dia pun banyak bagi dia ada dapat experience dan impact kepada pemain-pemain lokal Arab Saudi. So sudah tentunya mereka akan menjadi kuat. Dan saya rasa salah satu tim yang akan melangkah ke semi final adalah Arab Saudi. Sebab Arab Saudi ni selalu ada ranking yang baik dan mereka pun sekarang berada dalam nombor 56 dunia ranking FIFA. So selalu ada kat situ tim kuat ni Arab Saudi, dan dia pernah menjuarai Piala Asia ni sebanyak 3 kali. So
memang pasukan, kalau korang nak bet boleh lah Saudi. Dia memang boleh pergi jauh. Saya rasa dia boleh pergi jauh. Arab Saudi, South Korea, Jepun, dan satu lagi saya rasa mungkin Australia mungkin, sebab dari segi fizikal dia selalu ada kelebihan. Tapi dari segi performance kita boleh tengok dalam grouping nantilah. Okay, so prediction saya, untuk champion, sebab saya ni suka permainan, corak permainan bola sepak Jepun dari dulu lagi. Dari segi taktikal, dari segi dia punya bermain, dari segi mentality dia, saya suka Jepun. So prediction saya edisi kali ni adalah Jepun. So harap-harap kita boleh menandingi setanding dengan pasukan Jepun, dan Harimau Malaya boleh belajar something dalam Piala Asia, kejohanan Piala Asia ni. Secara realistiknya, saya macam saya cakap tadi, kalau kita melangkah ke second round is good, bonus. Tapi yang penting experience dalam Piala Asia ni sangat penting. Okey, saya rasa kita sama-sama perlu menyokong pasukan Harimau Malaya, menyorakkan satu semangat yang luar biasa, meniupkan kata-kata semangat kepada pasukan Harimau Malaya. Pemain-pemain kita terutamanya, jangan komen-komen yang negatif, sentiasa beri kata semangat, beri impact yang positif kepada pasukan, kepada pemain. Saya, ramai kawan-kawan saya pun dah plan nak pergi ke Qatar ni, dah siap beli tiket game, tiket flight, hotel. So mereka semangat apabila bola sepak ni kita boleh menyatu padukan seluruh rakyat Malaysia, tak kira lah bangsa apa pun, semua tengok bola. Kita bersatu hati untuk pasukan Harimau Malaya, untuk negara kita Malaysia. Go Harimau Malaya. Dan jangan lupa guys, teruskan subscribe, komen, like video saya sepanjang dalam Sports Tarik ni, dan kita jumpa lagi. Sports Tarik.